Assalamualaikum. Hari ni kami nak buat satu review pasal kasut Kailan. Kasut Kailan ni, dia kasut ni dah lama dah. Dia daripada tahun 2000, tak silap daripada tahun 2018. Dia punya first penampilan dekat Malaysia ni ataupun dekat Penang ni masa event U-Talk. Kailas ni dia brand dia daripada China lah. Tapi dia punya R&D punya memang top lah dari Europe. Okay. Kailas kalau dekat luar daripada Malaysia ni memang dah top lah. Contoh dekat Thailand ataupun dekat negara-negara Shaling memang dah top lah. Okey. Hari ni kami nak buat review satu Kailas Fuga X, satu lagi Kailas Fuga Pro 3. Rick dia akan buat apa ni? Dia akan buat sikit review pasal Fuga X. Okey. Dan ni Don. Don akan buat sikit review pasal Pro 3. Okey, saya pakai Fuga Pro 3 ya. Yang the good things about it, dia punya ringan. Bawah 25, dalam 256 gram lah. Then dia pakai Vibrant Super Light outsole ni. Memang cengkam masa downhill lah. Sebab saya suka downhill. So downhill memang macam dia punya grip memang bagus. Yang paling bagus juga salah satu features yang saya suka, dia ada toe box protector ni. Toe box protector. Lepas tu dia memang this one kan. This features ni bagus tau. Bila you ketatkan, you ketat kat sini dia memang akan lock you punya hip. So dia tak mudah terbelitir lah masa dah. So memang cushion dia, biarpun drop dia 8mm, tapi bila you downhill dengan laju kan, contact with the ground tu memang sangat dia, you boleh rasa dia punya feel contact to the ground tu, memang bagus. Tapi cushion dia tak tebal sangat. Kalau nak yang cushion bagus sikit, mungkin boleh pergi kepada EX tu. Okay, saya akan buat sedikit review pasal Fuga X ni. Basically dia punya spek sama dengan Fuga Pro. Cuma beza dia ialah Fuga EX ni dia ada more cushioning daripada Fuga Pro. So dia punya drop pun lebih kurang dalam 10mm berbanding dengan Fuga Pro 8mm. Traction, dia punya balance and then stability very tip top. Sangat bagus, excellent. So masa downhill, saya pun suka downhill macam down. So masa downhill kita akan rasa sebab saya pakai yang more cushioning, dia punya impact and then dia punya bouncing. So kita tak rasa yang kaki kita sakit masa kita fly downhill. So uphill pula, bila kita climb uphill, dia punya traction sangat bagus. Dia pakai Vibro Mega Grip and then dia punya lugs, kalau kita boleh tengok lugs dia. So dia punya patterns tak sama dengan Pro. Pro lebih kepada speedster. So Fuga X lebih kepada more endurance kalau kita nak main ultra distance. And then pada saya rasa saya sesuai dengan Fuga X. Dia punya performa terbaik. Okey. So apa pun dah tengok dah kan. Dua bentuk review, satu Fuga X, satu Pro 3. Okey. Pendapat saya dia senang dia. Okey. Dekat luar tu ada macam-macam kasut trail. Okey, ada yang mahal, ada yang murah. Tapi untuk kasut Kailas ni sangat-sangat disyorkan lah untuk dia tak kira lah whether you are new trail runner ke, you expert trail runner ke, you podium trail runner ke, memang Kailas ni is made for you lah. Okay, kalau nak lagi kepastian tentang orang kata kasut Kailas ni, boleh PM lah. Boleh PM saya, boleh PM Rick, boleh PM Don.
kami ada satu box apa yang panggil shoe tester kit. So hangpa boleh main, boleh PM, boleh set appointment, boleh try kasut tu, boleh try hentam dekat track ke, dekat tray ke. Kalau rasa okey, sign deal. Macam, okey? Okay, bye. Jumpa lagi. Mad to climb. Pilih Kailas. Memang mad to climb. Kailas. Best shoe Kailas. So macam mana? 30 kilo. Yeah, mantap. Huh? Oh. Hampir-hampir bong tu. Oh. Tapi tu lah. Dengan pakai Kailas, takkan bong punya. Aceh, jangan macam tu. Betul. Serius cakap. Jangan macam tu lo. Takkan bong. Tak, bukan. Dia melancarkan lah. Dia melancarkan. Tapi apa-apa pun, Kailas memang terbaik lah. So, next kita kena try EX Pro pula. Kita akan try EX Pro lepas ni. Try Pro 3, Pro 4. Dengan best Kailas. So, nanti kan kita punya review lepas ni. Hydration bag daripada Kailas. Dan Pro 3. Okay, jumpa lagi. Okay, jumpa lagi. Choose Kailas.